Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, mari kita sama-sama mulakan pertemuan malam ini dengan membaca surah Fatihah. Kita hadiahkan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para ahli keluarganya, para sahabat-sahabatnya, khususnya mak bapak kita, ahli keluarga kita, kerabat-kerabat kita, guru-guru kita, waris-waris kita, orang-orang yang telah berbuat baik pada kita, yang telah kembali ke rahmatullah. Sa'ilillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalanika wa azimi sultanik. Allah, la ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna as'aluka bi annaka antallahu wahidul ahad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Antal ghafira li dzunubi innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahmah, ya Allah ya Ghafur, ya Allah ya Hadi, ya Allah ya Hayyum, ya Allah ya Zal Jalali wal Ikram, ya Allah ya Karim, ya Allah ya Razak, ya Allah ya Allah. Qala Allahu ta'ala qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbih fasalla. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, mari kita sama-sama panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Saya yakin pada malam ini Allah taala anugerahkan rahmat kepada kita kerana kita boleh menghabiskan tarawihnya. Itulah kalau malam ini yang terakhir, ya sudah ada dua, terakhir tinggalkan Ramadan, mungkin terakhir kita laksanakan ibadah tarawih. Dah jangan duk sesal-sesal lagi. Lebih-lebih lagi kanak-kanak yang 60 tahun ke atas. Syukur kita jejak. Kalau takdirkan besok malam kena tarawih lagi, tarawih jangan merungut-rungut. Kalau takdirkan malam ini tarawih yang terakhir, kita panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Selalu dibaca, orang baca tahlil. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Dah jangan keras kepala. Okey, kita ikut perintah Allah dengan redha. Kita puasa dengan redha, beramal dengan redha.
Sami'na, Allah Ta'ala dengar rayuan-rayuan kita, doa-doa kita. Wa qalu sami'na wa ata'na, taat. Kalau suruh puasa, puasa, suruh tarawih, tarawih, suruh zakat, zakat, suruh baca Al-Quran, baca. Dah, jangan banyak dolah dalihnya. Dijamin oleh Allah, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allah Ta'ala jamin, aku ampunkan dosamu, aku bersihkan dosamu apabila bertemu dengan Allah. Yang kedua, mari kita sama-sama panjatkan syukur. Sepanjang perjalanan Ramadan, dah tentunya banyak cabaran-cabaran yang dilalui. Termasuk yang cakap. Banyak cabaran-cabaran yang dilalui. Itulah diantaranya perkara-perkara yang harus kita nilai, harus kita syukuri. Kenapa? Walau macam mana sekalipun, kita tidak tinggalkan perkara-perkara yang diperintahkan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, saya yakin orang yang berpuasa, orang yang bertarawih, orang yang banyak melaksanakan ibadah dalam bulan Ramadan, dah tentunya dia mengharapkan redanya Allah. Yang keduanya, dia akan menunggu yang dikenali 1 Syawal. Mau tak mau kita akan sampai juga pada akhir Ramadan, mudah-mudahan menjelang Aidil Fitri. Tuan-tuan, saya tengok tadi, tak puas-puas lagi saya tengok wajah tuan-tuan. Kenapa agak-agak yang muda dah hilang dah. Yang tinggal tua-tua lah yang istiqomah ni. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa kita. Mudah-mudahan kalau kita jadi bapa-bapa yang terbaik, jadi datuk-datuk yang terbaik. Kenapa? Inilah di antara anugerah yang Allah Ta'ala bagi, dibagi kelapangan dan dibagi kesehatan, boleh kita mengabdi diri dengan Allah. Saya tak lama tuan-tuan. Baik, yang pertamanya, Aidil Fitri. Itu satu hari kegembiraan orang-orang yang melaksanakan puasa. Kalau dia puasanya, tarawihnya sempurna, kalau tak gembira, something wrong. Mesti ada perkara-perkara yang tidak. Tapi kalau yang puasa awalan, wakhiran, tengahan, gembira, memang betul. Berbeza dengan orang yang istiqomah. Betul tuan-tuan. Jangan buat main-main. Benda-benda macam inilah Allah Ta'ala janjikan. Qad aflaha man tazakka. Berbahagialah orang-orang yang menyucikan dirinya daripada dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan. Siapalah yang agaknya tak ada dosa. Inilah peluang untuk kita sama-sama menebus dosa-dosa yang telah lalu. Saya yakin tuan-tuan. Dan harus kita yakin amalan-amalan yang kita lakukan yang diperintahkan oleh Allah, Allah Ta'ala ampunkan. Soal ganjaran surga, mudah-mudahan itu janji Allah akan dibaginya surga bagi mereka-mereka yang beriman dan beramal soleh. Karena di dalam firman Allah, innallazina amanu wa amilus salihah walahum ajrun ghairu mamnun. Itu dah tak payah kita cerita. Itu ganjaran dah disediakan oleh Allah. Cuma bagaimana kita nak meletakkan diri kita ke tempat-tempat yang diberi ganjaran ataupun yang boleh ganjaran kerana matlamatnya, alhamdulillah. Yang hidup pastinya mati. Yang bersusah payah pastinya beroleh kemudahan. Begitu jugalah amalan-amalan kita sepanjang bulan Ramadan. Tuan-tuan, saya yakin apabila Aidil Fitri bermakna malam maghrib tu, apabila dah diumumkan untuk besok kita berhari raya, terima dengan lapang dada. Kenapa? Kegembiraan orang yang berpuasa, pertama waktu buka. Yang keduanya apabila kita bertemu dengan Allah. Yang ketiganya Aidil Fitri. Aidil Fitri maksudnya kembali kepada fitrah, kembali kepada tak ada dosa. Yakin atau tidak? Kembali kepada fitrah. Fitrah maksudnya tak ada dosa.
Disucikan dalaman, luaran, zahir dan batin. Yakin atau tidak? Kalau tak yakin bahaya juga tuh. Nah, okey, kita yakini. Kenapa? Dah dijanjikan oleh Nabi dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa dia? Man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Jauh perginya. Barang siapa yang berpuasa sehingga puasanya diterima oleh Allah, sehinggalah Allah Ta'ala terima, dan kita pun selalu mohon doa supaya diterima siamana puasa kita. Okey, artinya taklah melanggar perkara-perkara yang dimakruh, yang haram. InsyaAllah Allah Ta'ala dah janji dah. Dengan harapan, dengan penuh keimanan, ufira lahu ma taqaddama min zambi, Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Sebab tu saya ucapkan tahniah kepada mereka-mereka yang menghabiskan Ramadan. Tuan-tuan, jangan buat main-main. Saya pun kena, tuan-tuan. Okey, kena. Sama ada waktu tu hampir nak buka puasa. Okey, doktor kata jangan puasa. Saya lawan juga, tidurlah. Kenapa tidur? Sekurang-kurangnya kita tak bising, mana tak bising kita tidur, bangun-bangun dah waktu berbuka. Kenapa, tuan-tuan? Itu lazim. Mereka-mereka yang ada penyakit dalam bulan Ramadan, bukan saja nak kawal ubat-ubatan, nak kawal peribadi, nasihatnya pula doktor kata apa? Jangan main panas. Ya, kita nak main panas buat apa? Tapi ternyata kelemahan-kelemahan berbeza-beza. Puasa senang ke susah? Saya nak tanya, puasa senang ke susah? Ya Allah. Kalau senang, itu jenis yang berbuka puasa pukul 10 pagi. Kalau rasa susah, ditambah cuacanya panas, ya Allah, wasbir ala ma'asobak. Kalau tak sabar, tuan-tuan, ya Allah. Dan masing-masing saya doakan mudah-mudahan cukup Ramadannya 30 hari ataupun 29 hari. Allah Ta'ala ampunkan. Okey. Dah ya, yang itu selesai. Saya tak nak cerita banyak-banyak lagi. Okey. Yang keduanya, bagaimana jaminan Allah kepada mereka-mereka yang beribadah. Man shoma man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Ya Allah, ya Tuhan. Kalau siangnya kita puasa, kalau malamnya kita tarawih. Janganlah bicara 8 dan 10. Yang pentingnya berdiri tarawih itu. Kenapa? Tidak ada pada malam-malam yang lain. Tak ada qada tarawih. Jangan ngada-ngada besok bulan Syawal, kita tinggal 2 hari lah tak tarawih, dia buat tarawih juga. Itu megat tarawih namanya. Tak ada, tuan-tuan. Kalau malam ini kita tinggal, kelebihan dan kebesaran malam ini Allah Ta'ala, maksudnya habislah peluang untuk kita. Apatah lagi, kenapalah digalakkan untuk qiyam malam-malam. Mudah-mudahan kita dapat rezeki malam Lailatul Qadar. Yang Pak Imam baca, berkatilah bulan Ramadan, dapatkanlah kami rezeki berhadapan di masa waktu yang dikatakan waktu malam Lailatul Qadar. Siapa yang kat sini jumpa malam Lailatul Qadar? Beritahu saya. Kok jumpa? Nah, Pak Imam jumpa tak? Jangan main-main. Itu hak Allah. Okey, hak Allah nak dibagi kepada mereka-mereka yang beribadah, mereka-mereka yang istimewa. Sebab itulah, janganlah nak nunggu malam ganjil dan segala. Pulun aja buat ibadah aja. Kalau takdirkan malam itu kita tarawih, malam itu pula malam Lailatul Qadar, amalan kita satu hari menyamai 1000 bulan. Dah kita masuk saham. Sebelum kita inali dah kita masuk saham. Jangan pakai bomo Malaysia lah. Ini malam ni bomonya dah laku. Tak ada. Ini bicara tentang hak Allah kepada hamba-hambanya. Okey, mudah-mudahan Allah Ta'ala terima qiyam kita, tarawih kita. Tarawih senang ke tidak?
Okey, minta maaf tuan-tuan. Tarawih senang atau tidak? Payah atau tidak? Penat atau tidak? Jangan sombonglah. Okey, yang tak penat imam je, mujur ganti. Kau tak pengsan imam. Allahu Akbar. Sepanjang bulan Ramadan kita dipimpin iman. Okey, kan ada dalam bacaan kunut Allah wa tawallani fi man tawallait. Berbahagianya kita dipimpin oleh imam-imam. Okey, dah jangan pertikaikan imam-imam. Saya akui lah, tahun ini memang saya tak boleh jadi imam. Sujud pun tak boleh. Okey, maka sebab itu saya kata ni, apabila kita jadi makmum, imam pimpin, alhamdulillah. Kena pula orang tua-tua ni kadang-kadang lupa dengan adanya dipimpin wa tawallani fi man tawallait, kita berbahagia sepatutnya. Okey, berbahagia. Imam pula berbagai-bagai lagu, berbagai keistimewaan, kita amin aja. Dah jangan komen-komen dah. Syukur kita dipimpin. Tak percaya bagitah tanya-tanya orang yang dah uzur-uzur tu. Okey, kadang-kadang lupa. Tapi bila dah ada imam rokok, baru kita rokok. Tak apa, makmuman lillahi ta'ala. Dan mudah-mudahan malam ini terakhir kita buat tarawih. Tapi kalau takdirkan besok malam kena tarawih juga, ayo jangan banyak cerita. Tuan-tuan, dua paksi sebagai tandanya kasih Allah kepada hamba-Nya. Melalui ibadah ini Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosanya. Sebab itu bila malam Aidilfitri, ada satu lagi benda yang Allah Ta'ala perintahkan. Apa dia? Membayar fitrah. Membayar fitrah, menyucikan tubuh badannya. Apabila sudah dibayarkan fitrah, pahalanya Allah Ta'ala sambut, Allah Ta'ala simpan untuk dibagi waktu kita berjumpa dengan dia nanti. Selagi tak dibayar fitrah, tergantung-gantung di antara langit dan bumi. Saya rasa masing-masing dah selesai kot. Dah selesai. Saya pun selesaikan awal-awal. Kenapa? Sian Pak Imam. Kalau ikut wajibnya sebelum sembahyang raya kan, kalang kabut Pak Imam. Kadang-kadang Pak Imamnya terlampau duk ramai sangat sampai dia tak sembahyang. Itu yang tak guna tu. Okey dah. Apatah lagi ni kadang-kadang tak tahu lah kat sini, kalau tempat saya dengan banglanya, ya Allah, dah dimaklumkan sebelum betul dia nak ambil wajib, tapi masalahnya menyebabkan kita kalang kabut. Saya pun arahkan. Sekarang ini kalau takdirkan ada satu dua tak apa, tapi kalau ramai-ramai minta maaf lah, sembahyang utamakan dulu. Marah pula sembahyang sembahyang utama. Fitrah di awal Ramadan pun sudah dimaklumkan. Masya Allah, Allah Ta'ala terima amal-amal ibadah kita. Itu yang selalu Pak Imam baca, Rabbana taqabbal minna solatana wa siyamana. Semua itu adalah hakikat kita mohon kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala terima. Menjelangnya malam Aidilfitri dimulai dengan apa? Agak-agak lepas maghrib dimulai dengan apa? Takbir. Masya Allah. Itu namanya zikir yang paling afdal malam raya adalah takbir. Bertakbirlah. Kalau zaman saya kecil-kecil dulu kat kampung, malam itulah berarak ke rumah takbir ramai-ramai. Sekarang ni rasa-rasa lah. Rasa-rasa lah kalau buat macam itu polis tahan. Gangguan lah sana, gangguan lah sini. Ya tak? Jadi dulu kampung naik turun naik rumah tak ada masalah. Kali ini rasa-rasanya tak ada. Tak apa, kita tumpukan di masjid. Kita berharap jangan pula malam itu masjidnya senyapnya manjang. Kerana kita rumah ke rumah dah tak boleh, kita kat masjid laungkan takbir kerana membesarkan kalimah Allah. Kita merasa syukur kerana dapat melaksanakan puasanya dengan sempurna, tarawih dengan sempurna. Zahirkan tanda kita syukur kepada Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cuma saya nak minta lah siapa-siapa yang jadi khalifah membaca takbir tu, bacalah baik-baik.
Sebenarnya kawasan kita ni Shah Alam ni, berapa ramai yang masuk Islam kerana dengan takbir. Okey, ramai. Okey, bila dengan takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salah satu kawan saya bikers. Tahun yang pertama didengar, dia macam terkedu. Tahun yang kedua dia tak boleh tahan. Tak boleh tahan. Ini apa punya power ni. Akhirnya masuk Islam. Okay, isterinya masuk Islam, anaknya masuk Islam. Saya yakin ada barakahnya, ada kelebihan kalau kita lakukan dengan baik. Okay, kalau setakat baca Allah Akbar, makmum je lah. Okay, minta makmum aja lah. Okay, bawa sebaik-baikmu mungkin. Tuan-tuan, malam itu bagi orang-orang yang kaki ibadah, jangan lupa qiyam pada malam itu kita buat qiyamul lail. Saya menasihatkan diri saya tuan-tuan, lebih-lebih lagi kanak-kanak yang 60 tahun ke atas. Satu keistimewaan apabila kita sembahyang tahajud malam itu, Allah Ta'ala bukakan langit kita, doa kita dengan Allah tidak terdinding. Dia ada 3 malam. Malam Aidil Adha, malam Aidil Fitri, dan malam Nisfu Sya'ban. Itu masuk kalender bagi orang yang beribadah. Semungkin-mungkin jangan tinggal. Okey, apabila setan ini pun kadang-kadang ganggunya pun hebat juga. Yang muda tak payahlah tahajud, dia main mercun. Kalau takdirkan 60 tahun main mercun, sudahlah. Okey, tak boleh nak buat apa saya kalau dah 60 tahun main mercun. Kalau yang perempuannya rendangnya tak siap lagi dan dah 68 tahun pun nak buat rendang juga, tak payahlah jadi rendang juga. Okey, tak boleh tinggalkan benda-benda tu, mai kita munajat dengan Allah. InsyaAllah kalau kita dah sempurnakan benda tu, kita akan rasa lapang dada. Tengok takbir pencuci roh kita. Manakala paginya kita mandi sunat Aidil Fitri. Ya Allah, tubuh badan kita dibersihkan dengan air yang turun mengalir, bersihkan. Artinya zahir, batinnya pun dibersihkan, zahirnya pun dibersihkan. Okay, kenapa digalakkan berpakaian yang baru? Tuan-tuan hayati, kenapa pakaian baru? Disunahkan kita berpakaian baru. Ya, ada kat sini tak ada tak yang mati pakai pakai kain ihram bandel aja. Okey, siapa yang pernah ada orang mati ni kain ihram bandel, bagi kat dia. Sampai hati betul. Tunjukkan binikmatika fa hadis, tunjukkan nikmat yang Allah Taala bagi. Kalau takdirkan anak yang bagi pakai, okey, tunjukkan nikmat. Nak sembahyang raya ni berpakaian baru. Kalau tak kadir pakaian lama itu namanya kain talqin bandel. Okey, kenapa? Tanda syukur. Lepas tu kita sembahyang dulu kan? Sembahyang dulu baru khutbah. Dah pakai kain kapan, lepas tu kita disembahyangkan jenazah, baru dibacakan talqin. Sebab itu sembahyang dengan baca talqin menjadi rukun. Okay, khutbah tu menjadi rukun sembahyang Aidil Fitri. Okey, tadi saya dimaklumkan 8.30. Bermanda 8.30 kini agak cepat sikit lah. Tapi tak apalah, alhamdulillah. Kita siap-siap lah. Kalau dah subuh berjamaah tu, tinggallah waktu sikit, siap-siap awal. Jangan pula macam tahun yang lepas. Ada orang komplain, kenapa sembahyangnya cepat? Okey, dah dimaklumkan 8.30. Bermakna kita paling tidak pukul 8 suku dah ada. Kerana kita sama-sama bertakbir membesarkan kalimah Allah. Dia datang dah habis khutbah baru dah datang. Kan biasanya khutbah dulu baru sembahyang. Ini terbalik punya. Budak lagi tu 68 tahun. Handsome lah tu, pakai baju Melayu. Yang lain-lain nak ketawa tak berani nak ketawa. Okey, ada lagi. Dia tunjuklah, tanya tu, tanya. Dia suruh tanya kat saya. Saya jawab je.
Senang aja. Okey, sembahyang Jumaat tak? Diam. Kalau dia sembahyang Jumaat, dia fahamlah sembahyang Jumaat, khutbah dulu baru sembahyang Jumaat. Yang dia mungkin dia tak sembahyang Jumaat, diam aja, tak ada bezakan antara sembahyang Aidilfitri dengan sembahyang Jumaat. Selesai. Okey, selesai. Sekarang ini timbul lagi yang disebut habul minallah, dah selesai dengan amal-amal ibadah. Okey, yang hubungan antara manusia dengan manusia. Kerana kita ada dosa tak antara manusia dengan manusia? Ada tak? Ada, tuan-tuan. Jangan kata tak ada. Okey, maka sebab itulah saya sarankan selepas kita dengar khutbah dan dibacakan talqin, agak-agak hati kita ni terbuka tak untuk minta maaf dan memaafkan. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fangsurna 'alal qaumil kafirin. Bahagianya, okey, kalau takdirkan ada orang salah kat kita, kita memaafkan. Dan kita jangan malu minta maaf kepada sesama manusia. Habli minallah wa habli minan. Hubungan dengan Allah, kita boleh minta apa dia yang selalu Pak Bilal Pak Bilal sebut dalam doa sembahyang tarawih. Allah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa wa'fu anna wa an walidina ujal muslimin dan muslimat birahmatika arhamar rahimin. Pohon Allah Ta'ala suka pada orang-orang yang meminta maaf. Ampunkanlah dosa kami, dosa mak bapak kami, dosa seluruh jaum muslimin dan muslimat. Tengok ya, mudahnya Allah Ta'ala bagi. Tapi kena manusia, ya Allah, belum tentu. Okey, cuma kita para jamaah jangan sampai orang minta maaf, kita pun tiada maaf bagimu. Itu kasar sangat nampaknya. Okey, wahal Allah, kalau kamu tak minta kalau kamu tak maafkan dia, Allah Ta'ala tak maafkan kamu. Maka apabila maaf hubungan antara manusia dengan manusia, siapakah agak-agak orang yang paling utama yang nak kita cari, redanya? Dah tentunya ibu bapa. Sebab tu saya kata kalau yang muda-muda, apa alasan kamu tak balik? Okey, sedangkan hadis Nabi kan ada ridallah taala fi ridal walidain. Redanya Allah terletak pada redanya mak bapak. Engkau alim macam manalah, engkau jubahnya bukan main macam imam masjid Mekah. Okey, ibadahnya kuat. Agak-agaklah redha bapak dapat atau tidak. Dan kita sebagai bapa jangan sampai kerana kita tak maafkan dia tak dapat keredaan mak bapak, segala-galanya hancur kan. Sekarang gini, yang pertama yang muda cari mak bapak. Okey, sekiranya masih ada. Saya tak nak dengar lagi kenapa tak cari mak bapak, kenapa tak balik kampung, bajet tak cukup. Ring spotnya bertukar. Lo tampar je biar bisu. Tahu tidak tuan-tuan, orang susah payah nak pergi Mekah. Untuk apa nak cari redanya Allah? Berapa bayarnya? Bulan Ramadan paling tidak 12,000. Kalau takdirlah kita ada mak bapak kita ada Sabah pergi balik baru berapa? Tak sampai 12,000. Tak tahu yang itu fisabilillah. Sebab itu saya pesan sebelum bergerak dari rumah, baca doa keselamatan, jalan dan nawaitunya nak cari mak, nawaitunya nak jumpa mak, nak minta keampunan mak. Kalau ditakdirkan tewas dalam perjalanan fisabilillah. Nih yang muda. Okey, bila sebut saja mak bapak ni ada kategorinya. Yang pertama mak bapak kandung dah tentu. Okey. Ginilah kalau hari ini kita sombong dengan mak bapak, tunggu besok anak-anaknya sombong dengan kita, baru kita tahu. Banyak pengalaman dalam masyarakat yang saya tempuh. Okey, mengharaplah anak balik, rupanya dia dulu tak pernah pun jumpa bapaknya raya, maka balas dia tunai.
Okey. Yang kedua, bapa angkat. Bapa angkat tahu tak? Bapa yang beri makan kita, yang menyekolahkan kita, yang mengasuh kita, termasuklah mak angkat. Yang ketiga, barulah masuk yang disebutkan bapa mertua. Minta maaf lah, kita kategori yang ketiga, bapa mertua. Jadi beginilah, sekiranya kita nak mencari redanya mak bapak ini, dihitung-hitung baik-baik siapa yang utamakan. Okey, baik. Apabila mak bapak macam saya, mak bapak tinggal mak saja. Kata saya berdegil. Okey, kenapa? Mampu cara pun semasa hidup saya akan raya sama dengan mak. Okey, ada setengahnya pula dah tak ada dah mak bapaknya, mak mertuanya ada. Duduklah dengan mak mertua. Menghiburkan orang tua. Mudah-mudahan kita masuk dalam golongan anak-anak yang mewarisi syurga. Kita dah tahu kan, kalau anak tak balik apa halnya, semua soalan kat dalam tu, kenapa halnya tak ada kereta ke, tak apa gini. Kita tak nak dah. Okey. Yang kedua, Qarabah ni maksudnya apa? Keluarga yang terdekat. Contoh, adik-beradik sampai kiamat putus tak? Tak putus. Tolong dicari dalam bulan yang terbaik. Okey, apabila apatah lagi kadang-kadang dengar adiknya nak pergi Mekah kan, kita minta maaf, antar kita dengan dia tak ada dosa. Janganlah nak nunggu kita sebagai abang, adik nak jumpa abang, tak mungkin. Ibarat kata kalau kita perlu sebagai abang jumpa adik, jumpalah. Kenapa? Silaturahim itu tidak putus. Selepas tu siapa dia? Masuklah kepada kawan sahibihu. Sahabat-sahabat anda, sepermainan, sepejabat, sejamaah, kan? Artinya benda-benda macam ini kita cari keamaafan dia, dan terakhirnya jiran tetangga. Sebab itu dibagi masa sebulan, tuan-tuan. Dalam sebulan itu bagaimana kita nak mencari keampunan sesama manusia. Dan yang terakhir saya doakan, semoga selepas 1 Syawal naik 2 Syawal sehinggalah akhir Syawal, jangan sampai lepas puasa 6 hari dalam bulan Syawal. Hari ini tak boleh, besok. Okey, artinya seboleh mungkin jangan sampai tinggalkan Syawal tanpa kita berpuasa. Janjinya Allah setahun itu kita berpuasa. Tengok 6 hari kawal untuk setahun. Tadi kita beramal malam pula Lailatul Qadar, 1 malam menyamai 1000 bulan. Bismillah, mudah-mudahan Allah Ta'ala perkenankan doa kita. Dan yang akhir sekali, sebagai sifatnya bapa, okey, tolonglah pimpin anak-anak baik-baik dalam bulan Syawal. Tata susila, menghormati orang tua. Kalau saya pula menghormati adik-beradik mak saya. Kenapa? Semua itu silaturahim. Mudah-mudahan tazilul umur, menjadi keberkatan umur, keberkatan rezeki. Dan saya di depan ini mohon kepada tuan-tuan supaya jangan sampai kita tinggalkan Ramadan kita mengandungi dosa. Sebab apa? Man adraka ramadhana falam yaghfar lahu ab'adallah. Gini, sebelum kita tinggalkan bulan Ramadan, okey, kita selesaikan segala ibadah kita. Mudah-mudahan kita dekat dengan Allah. Tapi kalau kita tak selesaikan bulan Ramadan, kita tak dapat keampunan daripada Allah, jauh kita dengan Allah. Yang itu yang saya tak nak. Kita sentiasa kita silaturahim, termasuklah hubungan kita dengan Allah berterusan sampai akhir ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi ajmain.
Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah perhimpunan malam ini ya Allah perhimpunan yang Kau rahmati, perhimpunan yang Kau ridai. Pimpinlah kami ya Allah, bimbinglah kami ya Allah ke jalan yang Kau ridai sepanjang hayat kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, anugerahkanlah kepada kami hidayah dan taufik-Mu sepanjang perjalanan hidup kami ini ya Allah. Lindungilah kami daripada sebarang keaiban dan kelemahan, sebarang kecacatan dan kecelakaan, sebarang musibah penyakit yang tidak diingini, sama ada yang lahir maupun yang batin. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami, diri kami dan para jamaah yang bersama-sama dengan kami ya Allah. Lindungilah kami daripada sebarang keaiban dan kelemahan, sebarang kecacatan dan kecelakaan, sebarang musibah penyakit yang tidak diingini, sama ada yang lahir maupun yang batin. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Terimalah amal ibadah kami sepanjang Ramadan ini ya Allah. Kau terimalah segala amalan-amalan soleh kami sepanjang Ramadan ini ya Allah. Terimalah amalan sikiam kami, puasa kami, rukuk kami, sujud kami, tadarruk kami ya Allah. Sempurnakanlah sebaik-baiknya amalan-amalan kami ya Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, ampunkanlah dosa ibu bapa kami ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosanya ya Allah. Berikanlah kasih sayang yang sepenuhnya kepada mereka berdua ya Allah. Ampunkanlah dosa kami terhadapnya ya Allah. Ya Hanan, Ya Mannan, Ya Dayyan, Ya Sultan, Ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Da'wahum subhanahu wa tahiyatum ya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi usrin illal ladzina amanu wa amilus shalihat wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Tuan-tuan dan puan-puan, saya mohon ampun dan maaf. Di andainya manalah ketelanjar kata, terkasar budi bahasa tuan-tuan, termakan, saya mohon ampun dan maaf. Halalkan makan dan minum. Bagi tuan-tuan tak ada dosa kepada saya dah ampunkan awal wa bidzal taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.